Okey, azam kita yang kelima untuk tahun 2022 ini ialah buku. Kita semua tahu orang-orang yang berjaya dalam dunia semua satu karakter yang sama yang didapati wujud pada orang-orang yang berjaya ialah orang yang rajin membaca. Jadi azam kita untuk 2022 ialah kita akan membaca. Anak membaca, kita pun membaca. Kalau anak dah besar, so ada satu time yang kita kata kita lock masa tu untuk quiet time, screen tak ada dan kita membaca. Untuk anak-anak kecil, kita akan fikir macam mana cara untuk kita memperkenalkan momen rutin tu ialah membaca. So sama ada kita membacakan buku untuk dia, membacakan buku bergambar dan bersuara dengan dia, tapi as long as buku secara fizikal ada buku, supaya anak kita minat membaca dan kita memodelkan depan mereka kita membaca walaupun satu muka surat. Tetapi bukunya haruslah buku fizikal. Ya, kadang-kadang kita baca surat khabar dalam handphone dan sebagainya, tapi sekarang kita nak balik kepada yang lama, iaitu baca buku fizikal. Okay, itu azam kita yang kelima untuk 2022, membaca bersama anak sendiri dan momen time masa untuk satu keluarga membaca. Jangan lupa catat.